dalam ucapannya. Mungkin tak dibuatlah, dia memang tak mampu. Kita boleh buat, kita bukan macam dia. Dia guna dia untuk buka lain. Kita guna dia untuk kebaikan negara. Next question. Tun, komen itu dari Straits Times yang quote Tun. Jadi Straits Times itu silap ke macam mana? Ya, kita berkenaan dengan win-win on the top. Itu yang saya sebut. Dalam di antara kita adalah sikit kelainan pendapat. Tapi saya mempunyai pengalaman berkenaan dengan Tom. Jadi saya tak nak kita tak boleh buat, kita janji. Sebab itu saya mungkin bila ditanya, saya tak boleh nak terima bahawa kita akan do away with Tom. Kalau tak ada Tom, kita tak boleh maintain, kita tak boleh luaskan jalan. Dan kalau kita nak buat jalan baru, kita semua swasta buat. Swasta tak akan buat melainkan kalau mereka dapat kewangan. Itu yang menyebabkan saya berasa khawatir. Dan apa yang saya nyatakan ialah kekhawatiran saya. Yang lain semua kita boleh buat. Next question.